Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright No Pod Channel. Tahniah kita ucapkan sahabat-sahabat semua ya kepada Kerajaan Malaysia Madani atas lulusnya rang undang-undang pindaan perlembagaan isu kerakyatan dengan kiraan 2/3 undi di Dewan Rakyat sebentar tadi sahabat semua. Jadi kita ucapkan ya semoga ya perancangan dan juga apapun yang telah pun diluluskan ini dapat dilaksanakan sebaik mungkin. Jadi sahabat semua dalam masa-masa uh, kemenangan ya dalam kiraan undi ini saya juga ingin membawakan anda ya uh, ucapan penggulungan terakhir ya daripada Datu Sri Saifuddin Nasution sebelum kiraan undi dibuat untuk uh, meluluskan ya uh, rang undang-undang ini. Jadi tanpa membuang masa ayo kita sama-sama tonton video ini. Silakan. Baik. Terima kasih, sahabat saya sempurna. Saya sambut baik kesediaan uh, sempurna untuk ikut memberi input. Uh, salurannya adalah jatan kuasa pengurusan uh, warga asing KPWAS yang saya pengusikan bersama dengan Ketua Menteri dan uh, isu Palau ini isu baja laut penting termasuk juga isu saya pergi program kampung Madani. Kampung bekas ketua saya, usaha saya. Kampung Parit Haji Matahir. Okay. Bila saya berbual dengan orang kampung, banyak yang sampai pada saya begini. Mereka berkahwin secara adat. Makam adat. Kemudian dia tak daftar dengan pejabat agama. Kemudian beranak pinak. Dia tak daftar di jabatan pendaftaran. Dia dengan jabatan pendidikan. Eh, jabatan pendaftaran. Jadi isu tidak ada identiti bermula kerana institusi perkahwinan itu adalah institusi perkahwinan mahkamah adat. Itu pun kena ada jawapan terhadap perkara itu. Saya fikir itu, itu contoh di Tawau. Spesifik kampung Haji Mat Tahir. Kebetulan kampung bekas KSU saya. Datuk Ruji. Jadi itu satu lagi perkara yang kita kena tengok. Saya percaya di baik di Sempurna atau kawasan lain di Sabah pelaku begitu. Jadi kita kena uruskan soal perkahwinan berdasarkan kepada mahkamah adat ini. Dari segi undang-undang negeri dia itiraf, tapi prosesnya adalah dia mesti kemudiannya laporkan kepada Majlis Agama, kemudian jabatan pendaftaran mengeluarkan dokumen. Itu satu isu lagi yang boleh kita bincangkan dalam komiti ini. Jadi saya boleh nak tak... simpulkan begini. Ya, yang berhormat, boleh tak bagi deadline tu mahkamah-mahkamah ni. Kena saya dapati bahawa berlanjutan ada yang sampai lima tahun, ada yang sampai dua tahun. There must be a deadline for them to confirm whether they reject or accept that dengan izin. Ya, itu dalam uh, rada pengetahuan kita dan uh, tentunya dalam mesyuarat berikutnya, saya harap kami boleh meminta Kerajaan Sabah mengemukakan kertas pertimbangan biar kita address itu isu itu once and for all. Tan Sri Speaker. Menteri, boleh saya tanya sikit tentang uh, SOP, Kota Melaka ni? SOP. Ya, yeah, silakan. Ya, yeah, sila. Yeah, terima kasih ya, uh, Tan Sri Speaker. Uh, tadi Menteri ada sebut tentang SOP. Jadi saya nak tanya kepada Menteri, sama ada SOP ini akan boleh diakses oleh orang ramai, tak? orang awam, supaya mereka tahu uh, tentang proses dia, apakah dokumen yang diperlukan. Sebab seperti uh, yang diterangkan oleh Menteri kalau nak mohon 15 kalau tak boleh berjaya boleh pergi ke 19 tetapi apa yang berlaku kadang-kadang di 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 luar sana di counter sana adalah uh, sebaliknya ya di mana barangkali mungkin ada kekeriluan ya di kalangan uh, pegawai sendiri jadi bolehkah SOP tu boleh diakses oleh orang awam yang pertama yang kedua bolehkah kita adakan uh, hari bertemu rakyat ya supaya kes-kes uh, sedemikian yang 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 mungkin yang luar biasa ni dapat ya pegawai daripada Putrajaya ya, turun ke setiap negeri berjumpa dengan pemohon yang yang menghadapi masalah uh, itu cadangan saya supaya kita memudahkan ya pemohon terima kasih baik uh, tuan sekalian ibu tak ada masalah apa-apa SOP ini bukan untuk memandu pegawai saja ya ianya mestilah diketahui oleh rakyat jelata jadi tak ada masalah untuk kita kongsikan panduan itu kepada sekalian rakyat yang mau berurusan dalam perkara permohonan warga negara. Itu jelas. Soal hari bertemu pelanggan, itu juga saya fikir satu cadangan yang baik. Pusat khidmat, ahli-ahli yang berhormat boleh saja menjemput pegawai KDN untuk memberi. Sekarang pun kita turun melalui inisiatif program madani ini ke banyak tempat di seluruh negara. Memang kita bawa JPN turun. Kita bawa polis turun. Kita bawa bau, macam baru ni saya adakan satu di Kedah. Program kita Tan Sri mula subuh. Lepas imam bagi salam doa, kuliah subuh disampaikan oleh pengarah Jabatan Pendaftaran Negara. Ha, dia kuliah subuh yang itu. Sebelum itu kuliah subuh disampaikan oleh OCPD. Dan Alhamdulillah anak jemaah tak tidur. Dia dengar kuliah subuh itu. Jadi kelainan. Jadi itu tak ada masalah. Kita dah pun uh, turun sekarang ni ke bawah. Baik. Ha? Ha? Tauliah kita kira lain banyak tu. Jawab Menteri. Ha. Kuliah, nama kuliah subuh lah. Kan, Tapi dia sampaikan tentang kewajipan mendaftar kelahiran. ah ha. Bagaimana menguruskan pendaftaran anak tidak sah taraf. Kalau polis, Insiden kejadian Kejadian pecah rumah di kampung ini ha, Bagaimana kes dadah Melibatkan anak muda Itu konten kuliah subuh dia ha, Okey saya, ya, ya, saya dah nak habis lah. Saya dah. dah nak tutup Ini berkenaan dengan SOP juga Soalan yang pernah saya ajukan Berkenaan dengan apabila Permohonan ditolak sekarang surat yang didapat satu penggan dengan akhirnya uh, perkataan ditolak sahaja. Adakah pihak kementerian dalam SOP akan memasukkan juga berkenaan dengan sekiranya ditolak diberi azbab dan juga pathway dengan izin uh, bagi kalau nak mohon semula ke apa yang dia salah ke dan bagaimana untuk remedy dengan. izin. Adakah itu akan dimasukkan ke dalam SOP? Masih. Lepas ni kita lah speaker lama sudah bahas. Uh... Terima kasih Menteri. Saja Sa satu cadangan saya ini eh, last, susuli eh. dari uh, YB Kota Melaka kerana Hari Belangan ni amat penting supaya rakyat di luar sana yang ada isu kewangan negaraan dan ingin mohon mereka tahu proses dan sebagainya untuk kita tolong rakyat selesaikan isu saja. Jadi saya berharap dengan inisiatif Hari Belangan ni kerana uh, Kementerian me memang sudah turun badan, tapi isu ni jangan dipemainkan oleh pihak tertentu seolah-olahnya kita Kerajaan bagi kewarganegaraan merata-rata ke kepada siapa saja. Jadi kita perlu berhati-hati supaya isu ni iaitu pegawai kementerian turun badang bantu wakil rakyat tidak dimainkan oleh pihak tertentu. Ah ha, ini sangat penting. Terima kasih. Okey, Menteri jawab sekali. Kita anggap minta akhir lah kot. Last, last speaker malam ni malam Jumaat. Menteri, saya ambil maklum atas dua Uh, cadangan Ipoh Timur dan juga Keluang Saya mohon simpulkan begini Tuan Sri, kalau ada satu titik temu Antara blok sebelah sini dengan blok sebelah sana Biarlah titik temunya adalah perkara tentang pindaan perlembagaan Yang kita bahaskan selama dua hari Tuan Sri, yakinlah kalau kita beretikat untuk melakukan perkara yang betul, mudah-mudahan dipermudahkan. Ini sebahagian daripada inisiatif kita untuk melakukan perkara yang betul. Terutama pindaan yang berkaitan 14.1B iaitu warga negara secara kuat kuasa undang-undang ke atas anak yang lahir di luar negara. Biarlah kita beri khabar gembira kepada kaum wanita, kaum ibu di luar sana. Ya, bahawa kita sama-sama menjadi saksi prihatin terhadap perkara yang telah sekian lama mereka perjuangkan dan dengan itu saya akhiri dengan ucapkan sekali lagi terima kasih banyak-banyak kepada sekalian para ahli yang berhormat yang berbahas ataupun yang mengikuti perbahasan saya akhiri dengan merayu kepada semua ahli dewan yang mulia ini untuk sudi apa kiranya memberi sokongan kepada rang undang-undang perlembagaan pindaan 2024 kami sudi. Marilah kita bersama-sama memastikan pindahan ini dapat diluluskan dan menjadi satu undang-undang yang lebih inklusif, lebih adil dan melindungi hak warga negara Malaysia di mana sahaja mereka berada. Aku luka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alir masalahnya ialah... Bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang dan oleh sebab mengikut perkara 159, Perlembagaan Persekutuan, rang undang-undang perlembagaan pindaan 2024 ini memerlukan sokongan pada bacaan kali yang kedua dengan undi sebanyak tidak kurang daripada 2/3 daripada jumlah bilangan ahli Majlis Dewan ini. Maka mengikut peruntukan Peraturan Mesyuarat 46.5, saya memerintahkan supaya satu belah bahagian diadakan sekarang. Loceng akan dibunyikan dua minit. Kemudian saya akan bagikan tiga minit waktu tenang. Ada kawan-kawan yang masih di parking lot. Kemudian saya akan masuk ke dalam. Kemudian keluar balik lepas dua minit kita undi. Silakan menyikan loceng sekarang. ialah Tuan Haji Wan Hassan bin Muhammad Ramli Dungun. Penghitung Blok E ialah Yang Mohamad Tuan Syahrizul Syahari Zul Syahri bin Abdul Kadir Setio Kita 3 minit lah Berehat Saya tempohkan Dewan untuk 3 minit bagi memastikan semua masuk. Terima kasih. Alim Bromad, Sebagai penghitung undi, sila ambil tempat masing-masing di hadapan blok yang berhormat. Sekarang. dan undian dijalankan sekarang Pelayan Berhormat, inilah keputusan pengundian. Yang bersetuju ialah 206. Yang tidak bersetuju, satu yang tidak hadir mengundi 14 jumlah yang mengundi 221 yang seorang itu tidak dapat mengundi kerana dalam tempoh pergantungan. Oleh demikian, rang undang-undang ini melepasi 2 per 3 dan dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda perlembagaan persekutuan. Majlis dalam jatuhan kuasa. Ada undi kedua, undi kedua kena. Sebelum Fasal-fasal 1 hingga 12 Okey Fasal-fasal 1 hingga 12 menjadi sebahagian daripada rang undang-undang Ya Menteri Tuan Pengurusi Saya mahu mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang yang masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibaklumkan kepada majlis sekarang. Alim bersuju kata bersuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara bersuju. Majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Menteri. Tuan Yang Dipertua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang perlembagaan pindaan 2024 telah ditimbangkan dalam jatuhan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali ketiga dan diluluskan sekarang. Ada menyokong? Saya menyokong. Terima kasih. Alim Rahmat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang dan oleh sebab mengikut perkara 159 Perlembagaan Perketuan, rang undang-undang Pelembagaan -undang Perlembagaan Pindaan 2024 ini memerlukan sokongan pada bacaan kali yang ketiga dengan undi sebanyak tidak kurang daripada 2 per 3 daripada jumlah bilangan ahli majlis dewan ini. Maka, Mengikut Peruntukan peraturan mesyuarat 465 Saya memerintahkan supaya Satu belah bahagian diadakan sekarang Setiausaha Saya minta loceng ya, Dibunyikan 2 minit sekali lagi Yang bersetuju 206, tidak bersetuju 1, tidak hadir 14 dan jumlah yang undi 221 kerana seorang masih dalam pergantungan. Oleh demikian, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan luluskan sekarang. Rang undang-undang bernama satu akta untuk meminda perlembagaan persekutuan. Yang berhormat, sebelum saya tangguhkan mesyuarat hari ini, saya ingin mengalukan kehadiran pelajar-pelajar di -pelajar kata enam dari sekolah Sri Lipis seramai 80 orang dan 8 orang pensyarah bagi menyaksikan proses demokrasi kita hari ini. Alim Rahman, mesyuarat dewan hari ini ditangguhkan hingga jam 4 petang hari Jumaat 18 Oktober 2024. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat Terima kasih semua. Protokan dutambun. Terbaik sahabat-sahabat semua. Ha, tahniah kita ucapkan kerana sebentar tadi sahaja ya uh, pindaan ataupun RUU pindaan perlembagaan isu kerakyatan telah pun diluluskan dengan hampir semua ahli uh, hanya ada beberapa individu saja yang tidak mengundi kerana tidak hadir dan hanya seorang yang sebenarnya yang tidak bersetuju siapakah individu itu agak tertanya-tanya kita Ya, uh, individu terlebih yang menolak uh, RUU pindahan perlembagaan isu kerakyatan ini Jadi apapun sekali lagi tahniah kita ucapkan kepada kerajaan Malaysia mandani ya, Kerana uh, berjaya meluluskan RUU pindahan perlembagaan isu kerakyatan ini Jadi sahabat semua apa pandangan anda? Anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen Jadi terima kasih izinkan saya untuk mengundurkan diri Dan seperti biasa Pibasa mengatakan tapapankang kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu, tepuk dada, tanya selera. Sekian jadi daripada Alright Nampak Channel. Sampai kita berjumpa lagi. Bye-bye.